Perdana Menteri New Zealand Jacinda Ardern berkata peranannya sebagai seorang ibu telah mengubah cara beliau mengendalikan serangan keganasan di dua masjid di Christchurch yang meragut 50 nyawa. Beliau berkata sedemikian dalam satu temubual dengan saluran televisyen Australia, The Project, dan turut meluahkan kesedihan mengenai insiden terbabit. We have to acknowledge that that kind of targeting has happened before. This is not a world first. And so that is why our language is very deliberate. This was a terrorist attack. This was a targeted attack against the Muslim community of New Zealand. And as you have said, it was targeted at a time where they were in a state of reflective, peaceful worship. And that is hugely confronting. Dalam temubual dengan pengacara Walid Ali itu, Ardern menegaskan tugasnya adalah untuk memastikan rakyatnya selamat. New Zealand akan mengadakan upacara peringatan negara pada 29 Mac ini bagi mangsa keganasan di dua masjid dan keluarga mereka. 15 Mac lalu, dua masjid menjadi sasaran serangan berdarah di Christchurch yang menyaksikan sekurang-kurangnya 50 terbunuh.